Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi srahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama dalam satu program iaitu International Conference on Social Sciences and Technology for Postgraduates and Researchers. Okay, bersama kami Dr. Faradina, Dr. Salma Yahya, Dr. Sakina Turadia, Dr. Surita Hartini dan Dr. Cik Khadijah Hamid. Kami akan membentangkan satu kajian bertajuk pelaksanaan ijarah ke arah memproduktifkan harta wakaf. Kajian di Pulau Pinang, Malaysia. Okay, sebagai pengenalan, harta wakaf merupakan harta umat Islam yang berpotensi menjadi sumber pembiayaan kepada negara dalam menyediakan kemudahan kepada masyarakat. Okey. Dan perkara ini terbukti dengan kejayaan pembangunan harta wakaf pada zaman pemerintahan Kerajaan Uthmaniyah. Okey, antara contoh pembangunan yang telah berlaku pada zaman pemerintahan Kerajaan Uthmaniyah ialah pembinaan sekolah, hospital, semuanya melibatkan dana wakaf. Okay, di Malaysia, pembangunan harta wakaf telah memperlihatkan sedikit perkembangan melalui pelaksanaan kaedah pembangunan secara kontemporari. Okay, contohnya pembinaan perumahan, rumah kedai, hotel, rumah-rumah penginapan dan sebagainya. Okay, dan pelaksanaan kaedah pembangunan secara kontemporari ini antara Majlis Agama Islam yang agak ke depan ataupun aktif ialah Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang ataupun MAIP. Okey, pelaksanaan ijarah wakaf di Pulau Pinang. Okey, sebelum tu ijarah ataupun dalam kata lain ataupun istilah yang biasa digunapakai adalah pajak ataupun sewa. Okey, menurut Al-Bakri 2014, ijarah merupakan satu kontrak untuk mendapatkan khidmat tertentu yang boleh dibayar dan dihalalkan dengan barangan tertentu. So, kontrak yang dimaksudkan ialah perjanjian untuk memindahkan hak milik khidmat ataupun manfaat daripada barang ataupun apa, dan kontrak ini dibenarkan dan bertempatan dengan syarak. Dalam konsep wakaf, ianya merujuk kepada satu kaedah pembiayaan secara halal ataupun pembiayaan yang patuh syariah yang diaplikasikan oleh mutawali untuk mendapatkan hasil daripada manfaat harta wakaf. Sebagai contoh, pembinaan perumahan ataupun rumah kedai kemudian ianya disewakan ataupun dipajakkan kepada mereka yang berkemampuan, dan hasil sewaan ataupun pajakan tersebut merupakan satu sumber pembiayaan kepada mutawali untuk menguruskan dan membangunkan harta-harta wakaf. Okey, terdapat dua projek pembangunan ke atas tanah wakaf di Pulau Pinang yang mengaplikasikan kaedah ijarah, iaitu pembangunan tanah wakaf Siti Aisyah di Seberang Jaya dan juga tanah wakaf Khan Muhammad, Georgetown, Pulau Pinang. Okey, kita pergi dulu kepada pembangunan tanah wakaf Siti Aisyah. Okey, ini adalah gambar perumahan dan juga lok kedai yang dibina di atas tanah wakaf Siti Aisyah. Okey, pembinaan ini melibatkan usaha sama MAIP dengan syarikat Uda Holding Berhad melalui anak syarikatnya Uda Land. Okey, dan
Ma'id memajakkan kepada Uda Holding selama 99 tahun. Okey. Pembinaan ini melibatkan pembinaan 9 unit kedai 3 tingkat dan 76 unit rumah teres 2 tingkat. Okey, dan 9 unit kedai 3 tingkat ini diserahkan kepada Ma'id secara 100%. Kos pembinaan sebanyak RM15 juta siap sepenuhnya pada Februari 2013. Dan jualan rumah tersebut menggunakan kaedah leasehold untuk tempoh 99 tahun. Ini pemilikan yang ini pemilikan bersifat sementara. Ini adalah carta alih pembangunan wakaf Siti Aisyah. Okey, di mana Ma'ib telah memajakkan tanah wakaf Siti Aisyah kepada Uda Land, dan seterusnya Uda Land melantik kontraktor iaitu Kejuruteraan Seri Gemilang Sendirian Berhad untuk membina 76 unit rumah dan juga 9 unit kedai 3 tingkat tersebut. Di mana kedai tersebut diberikan, 9 unit kedai tersebut diberikan kepada Ma'ib, dan Ma'ib telah memberi kepada penyewa iaitu penerima manfaat. Okay, seterusnya pembangunan tanah wakaf Khan Muhammad. Okay, ini adalah gambar Raja Pangsapuri wakaf Khan Muhammad. Okay, ianya melibatkan usahasama Ma'ib dengan JKP Sendirian Berhad untuk tempoh 99 tahun. Okay, dan pembangunan sebuah blok Pangsapuri kos sederhana. Okay, terdapat 4 tingkat dengan jumlah kediaman sebanyak 32 unit. Dan unit kediaman Pangsapuri tersebut diagihkan mengikut nisbah 24 unit kepada JKP, manakala 8 unit kepada Ma'id. Dan 8 unit tersebut Ma'id telah sewakan dengan kadar RM500 sebulan, dan pendapatan bulanan bagi Khan Wakaf Khan Muhammad ini adalah sebanyak RM4,000 sebulan. Ini adalah carta alih pembangunan Wakaf Khan Muhammad. Okey, di mana Ma'ib telah memajakkan kepada JKP Sendirian Berhad, dan JKP telah membina Pangsapuri kos sederhana 4 tingkat 32 unit kediaman, dan di mana 24 unit diberikan kepada JKP dan 8 unit diserahkan kepada Ma'id, dan Ma'id telah menyewakan rumah tersebut kepada penerima manfaat, dan hasil sewaan tersebut diserahkan kepada Ma'id. Okey, sebagai kesimpulan, pembangunan ke atas tanah wakaf merupakan satu perkara yang cukup penting pada masa ini kerana potensinya yang boleh menyumbang kepada kesejahteraan umat Islam. Okay, dan pembinaan unit-unit kediaman di tanah wakaf Siti Aisyah dan Khan Muhammad telah menunjukkan bahawa harta wakaf dapat memenuhi keperluan hidup masyarakat untuk mendapatkan perlindungan walaupun bersifat sementara. Juga dapat mengekalkan ain harta wakaf dan memberikan manfaat secara berterusan. Dalam masa yang sama, ianya dapat mengembangkan harta wakaf, di mana kalau kita tengok kepada tanah wakaf Siti Aisyah yang pada mulanya, pada awalnya merupakan kawasan tanah sawah, kemudian dibangunkan dengan perumahan, di mana manfaatnya lebih berkembang. Okay, dan ia juga memberi peluang pekerjaan dan perniagaan kepada masyarakat, terutamanya masyarakat Islam, melalui pembinaan lok-lok kedai, rumah kedai dan sebagainya. Dan keadaan ini membolehkan harta dan manfaat dapat dilestarikan, dan ini memenuhi kehendak ataupun niat pewakaf, di mana mereka menginginkan harta mereka diwakafkan supaya pahala dapat mengalir secara berterusan kepada mereka. Okey, itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian, terima kasih.